лёв, степ нога яр. Мог тебя ждать, но ты не моя. Так дайте пацанам пошли в потери. Сумма нули, погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без мили. Заливалин, пацан. Hello, assalamualaikum guys. Bersama aku dalam channel hashtag Mr. Zuro Petas. Yeah man. Welcome back dalam Hogwarts Legacy. Yeah, welcome. So siapa yang baru dalam channel Mr. Zuro ni, please geng, subscribe channel ni and turn on button loceng supaya korang dapat notifikasi setiap video yang Mr. Zuro post, jadi korang tidak terlepas. Dan siapa-siapa yang ada media sosial tu, jangan lupa follow Zuro on Twitter and Instagram and Facebook. Link ada di description dekat bawah. Lagi-lagi apa ni lagi? Apa aku lagi nak suruh? Apa aku nak suruh lagi? Yes, siapa yang belum tengok lagi part-part sebelum ni geng, better korang tengok supaya korang tidak terlepas yang benda-benda yang menarik sebelum ni. Yang penting jangan lupa solat and jangan tinggal solat korang. Let's go, kita jump to the gameplay. Let's go, Hogwarts Legacy part 17 kali ni. So itu dia, kita punya mission dengan apa ni, Sebastian sudah selesai nampaknya. Jadi kita baru saja dapat unlock new mission dekat sini. Aku tak tahu mission apa, jap bagi aku check je kan. Kita buka kita punya quest dulu. Ya, itu dia, astronomy class. Wah lawe, Professor Shah class in the at the top of the astronomy tower. Puh, mantap ni. Ini barangkali kalau kita nak masuk ni boleh tukar baju dulu geng. Tapi geng, sebelum tu apa kata kita pergi ke Professor Sharp ni dulu, pasal dia ada buat apa ni, kita kena selesaikan dia punya assignment. Pasal banyak sangat lah assignment kat sini. Ha, korang nampak tak? Jadi aku nak selesaikan satu, salah satunya. Jadi inilah dia yang aku pilih, the window ni. The window ni spell baru eh. Bila kita selesai je mission ni, and then kita akan dapat spell baru. Dia akan, Professor Shark ni mungkin akan ajar kita spell-spell yang baru lah. Sebab kita banyak lagi spell-spell yang belum dapat lagi. Jadi inilah masanya, apa kata kita buat yang ni dulu eh geng. Aku rasa mission ni tak lama, cuma kena ikut apa yang dia suruh buat sekarang ni. Apa ni, acquire and use an invisible potion, thunder brew potion to the enemy. Okay, dengan kita kena guna thunder brew tu dekat enemy eh. So sekarang ni talent point ni masih tak naik lagi. Aku nak guna lah, aku rasa kita patut guna dekat core ni kot. Jangan sabar jap, bagi aku pilih nak yang mana geng. Aku rasa kita ambil yang ni. Alright, settle. So dah habis kan kita punya talent point. Kita masih lagi level 17. Sikit lagi nak masuk level 18. Aku rasa lepas kita settle mission ni, Professor Sharp ni masuklah kot. Sekarang ni aku rasa kita kena, jap, aku nak usha jap. Mana apa tu? Oh, ini invisible potion eh. Ni thunder brew. Thunder in the bundle. Thunder. Aku rasa sekarang ni kita kena pergi ke JPP dulu untuk beli recipe potion ni guys. Sebab kita tak ada recipe potion dia, jadi kita tak boleh guna benda tu. Sekarang ni kita kena buka map. Aku kena buka map dulu. Kena pergi dekat Hogs map dulu, and then singgah ke JPP. Aku fast travel kat sini. So thank you guys kepada korang yang masih lagi hadir dalam part ni. Korang memang gempak and mantap. Thank you so much. Aku sangat-sangat appreciate gang. And aku sekarang ni banyak juga tengah sibuk main game Resident Evil, game A Plague Tale. Aku main banyak sangat game, jadi susah pula, jadi lambat pula nak habis. Aku pula busy pula kerja lain, jadi ada masa aku buat video, jadi tak ada masa aku tak sempat nak buat. Okay? Sorry geng. Duit tak ada, kena cari duit juga ni. Kita kena jual kerja luar sikit geng. Tak dapat lagi aku nak buat full time YouTube geng. Sabar eh. Bersabarlah sayang. Dan ini invisible potion recipe. 800 check walk engkau mak engkau Arif. Arif. Ini apa ni? Thunder brew recipe. Bapak dia 1200 babe. Kalau aku beli dia potion dia saja. Mak ai sebotol 1000. Sebotol 500. Bapak baik kita beli dia punya recipe. Bila kita beli dia punya recipe, kita boleh buat banyak kali geng. A wise decision. Thank you. Kalau kita beli botol ni, sebotol dia 1000, yang resepi tu 1200, baik aku beli resepi.
Jadi kita boleh buat banyak-banyak kali eh. I hope to see you again. Farewell for now. Alright, so wow, ada chest kat sini. Apa kata kita ambil jap? Dapat glove guys. Mantap cik. Cik Wan. Sekarang ni kita kena, alamak, Thunder Brew ni ada satu barang tak cukup. Apa ni? Shrivelfig fruit. Okay, aku rasa kena pergi dekat kedai apa tu yang berada jual bunga-bunga tu. JP Pen tak ada jual benda tu. Dia macam fruit apa ni tu? Macam bawang je aku tengok dia. Yang ni complete. So kita kena pergi satu ni je. Let's go. Aku rasa kat brother ni ada jual benda tu. Wah lawa rumah brother ni. Ada banyak-banyak ni. Alamak, aku nampak tu. Aku nampak tu. Eh, potato kau. Tak banyak. Dia U-turn. Aku nampak kitab ni terbang ni. Hei. Ah, dapat pun. Oh, it's you. What a pleasant surprise. Let me guess. You're after something fresh. Yes, something fresh. This one. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. Thank you. No one can say I don't keep a stacked shelf. Sekarang ni kita dah settle lah. Aku rasa semua barang ni dah complete, gang. Apa kata kita pergi dekat kita punya secret room untuk buat kita punya potion. Tapi mungkin makan masa jugalah nak buat potion ni. Jap. Secret room kita. Okay, kita fast travel dekat sini. Alright guys, kita akan buat potion dekat sini. Invisible potion dengan Thunder Brew. Aku tak tahu Thunder Brew tu macam mana. Invisible tu dah tertutup-tutup, dia menjadi honeymoon kan. Yang ni eh. So itu dia, 1 minit 30 saat. And invisible potion aku rasa dia rendah sikit. Aku rasa dalam 1 minit. Itu dia gang, aku dah settle. Sekarang ni kita collect barang dulu. Dan ni kita ambil dulu. Apa lagi? Apa lagi aku nak ambil? Oh, sekejap, aku nak pergi identify ni dulu. Wow, dapat barang. Ay, dah kenapa Protego dekat dalam ni pula. Glove tadi agak-agak naik tak dia punya ni? Walau tak naik gang. Ni aku rasa kita jual nanti. Lepas tu dengan spek. Wih, ini naik tinggi ni. Tapi itulah, bapak mata mata sebelah terbeliak. Hari itulah. Apa kata kita tukar balik, tukar ke asal lah. Yang kita punya spek asal kita mana eh? Ni eh? Betapa handsome je kau. Siapalah anak siapalah tu handsome sangat. So ada lagi 30 saat 50 saat. Apa kata kita masuk dalam ni kat? Aku nak jumpa binatang-binatang peliharaan kita gang. Mana doang? Okay, aku nampak dah. Incendio. Ui, aku incendio pula dah. Mak hari tu. Bagi dia makan. Tu kenapa dia lain macam katak? Haa, kau tahu tak? Korang tengok aku bagi dia makan tu gang. Alright, dah bagi makan. Kita bruise dia pula. Lepas kita bruise dia, kita boleh collect barang tau. Haa, nampak tu. Kita collect dia punya kulit je. Kulit dia kita collect tau. Tak ada kulit lah binatang. Ni pun sama juga. Collect. Eh, aku dah collect ke belum? Oh, dah. So, mana lagi? Ada banyak lagi kan burung-burung tu belum? Eh, makan ni. Eh, ada seko je. Bukan ada 2 ekor. Oh, ni lagi seko. Makan. Ni pun sama, bagi makan juga ni. Kita kena bagi makan ni diorang ni. Kalau tak mati kebuluran. Lama pula kau makan. Bro. Okay, right. Seekor lagi. Eh, berseekor lagi. 2 ekor lagi. Haa, ni seekor ni. Bruce dia. Aku rasa kalau kita jalan-jalan terjumpa diorang ni gang, apa kata kita tangkap diorang and letak lagi. Biar ramai-ramai kat sini kan. Tak adalah rasa sunyi sangat. Aku rasa macam sikit sangat. Sebab tanah kita besar ni gang. Aku tak tahu berapa ekar tanah kita ni. Silap-silap nanti, silap hari bulan aku buat kebun kat situ ni. Ah, dah siap gang. Alright, dah siap. Let's go, kita pergi cari enemy dulu. Tapi itulah, aku tak tahu dekat mana nak cari ya. Yang penting kita kena buka map dulu. Pergi world map and then fast travel dekat sini.
Sebab sebelum ni kita pernah fast travel dekat situ, ada, tak silap aku, ada ada musuh-musuh orang jahat dekat situ. Tak tahu orang ke binatang yang buas ke apa ke. Binatang yang buas. Binatang buas. Alamak, malam pula. Tapi tak apalah, kalau malam barang ke barang kalian, ke barang kalian kau. Barangkali ada ada ramai musuh tengah-tengah malam eh. Jadi itulah, aku tengah cari eh. Bagi aku masa sikit untuk mencari. Tak pun, kita akan jumpa sekejap lagi bila aku dah jumpa nanti. So, see ya. Oh, aku dah jumpa geng, aku dah jumpa, aku dah jumpa. Sabar jap. Sekejap, sekejap, macam mana aku nak turun daripada benda ni? Sekejap, sekejap, aku pun dah lupa ni. Alright, dah. Itu dia. Kau nampak tak apa yang aku nampak? So, sekarang ni kita guna ah ni. Aduh, sakit. Ah, itu Thunder Blue tu punya kuasa tu. Kau nampak tak? So, kita guna invisible potion ni. Eh, dah mati ke? Aduh, sakit. Not my fault you're a deadly great spider. Okay, dah selesai geng. Itu dia kuasa Thunder Blue. Jadi, keluarlah peti-peti ni eh. Nampak ni peti-peti segala kilat mak nenek ni. Ini agak-agak aku boleh sedut ke dia ni? Sekejap, sabar sekejap eh. Aku try sedut eh geng. Oh, tak boleh eh geng. So, binatang apa yang kita boleh sedut eh? Return to Professor Sharp. Sekarang ni kita kena return. Apa kata kita just fast travel je? Tak perlu kita nak berlari-lari berkejaran. Seindah bunga di taman. Sekejap, sekarang ni Professor Sharp tu dia dekat sini lah. Jadi aku tak tahu mana satu fast travel yang terdekat dengan dia. Sebab apa ni, What's Map punya map ni agak mengelirukan sikit. Jadi, oh, aku rasa yang ni. Aku harap betul eh, tak salah. Sebab dia ada satu fast travel tu betul-betul dekat dengan dia. Dekat kelas apa tu? Kelas potion kan? Hah, memang betul geng. Let's go, kita masuk jumpa Professor Shark. And then dia akan ajar kita new spell. Oh ya, apa tu? New spell untuk kita eh. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Oh, yeah. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Defindo. Wand at the ready. Focus. Defindo can be dangerous if you're not paying attention. So ini dia geng, new spell untuk kita, Defindo. Macam menarik je. Jom kita tengok kelebihan dia. Apa dia? Kuasa dia. Oh, macam sabit. Very good. It seems you have a grasp on Defindo. I would encourage you once again to practice here in the classroom for your sake and that of everyone else. All right. Quest complete. Professor Shah assignment 2. Ya, apa kata aku tukar jap. Defindo ni ke Depulso eh? Apa nama dia? Livioso. Okay. Let's go, kita try. Defindo, it's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Alright, thank you sir. Sekarang ni kita jumpa pula. Kita pergi jumpa pun salah-salah. Hah, nampak tu geng, dah naik level 18. Mantap. Jadi kita buka quest dulu. And then kita pergi ke kelas astronomy class. Astronomy class ni dia dekat paling atas eh. Agak-agak aku boleh fast travel je ke? Sabar, bagi aku buka je geng. Bagi aku buka map. And then kita pergi dekat sini.
Lepas tu jap. Korang tengok lah dia punya ni, dia punya map ni. Aku keliru sikit lah. Oh yang ni kita tak tak pernah sampai lagi kot. So jap, mana lagi mana. Aku rasa ini yang terdekat kan dia. Jom let's go, kita jump to the fast travel dekat sini. And sampai. Tak sampai lagi. Sampai jap. Belum sampai lagi geng. Ya yeah, aku rasa ini yang paling terdekat dengan kelas dia. So macam aku cakap tadi eh, apa kata kita masuk kelas ni and then kita sebelum kita masuk kelas ni kita tukar baju dulu. Oi oi oi. Itu yang badut tu. Badut tu tak boleh simpan rahsia tu, badut tu. Jahat tu. Okay, mana dia? Oop, sorry. Oh, dah atas lagi dia. Atas lagi. Ini ada atas lagi. Aku ingat ada. Oi, hantu. Yeah, alright guys, kita dah sampai guys. Sampai tak? Inilah astronomy class. Wow, mesti gempak kelas ni kan. Mana dia? Mana? Mana geng? Atas lagi ke? Eh bukan. Eh bawah geng. Oh salah. Oh ini. Oh ini. Cakap lah kat sini. I've always said that travel broadens the mind. So kita kena tunggu malam eh. Ya yeah, sebelum kita start, macam aku kata tadi, apa kata kita tukar baju dulu. Kita bagi respect sikit lah nak masuk kelas kan, kan? Yeah, kita nak masuk kelas kena lah pakai baju kelas kan. Kang pakai insensor marah pula cikgu kang. Aku rasa yang tak, aku tak minat, aku tak minat. Ni tak. Wei, ni macam semat kan. Kenapa dia tak warna hitam tu? Aduh, kalau warna hitam ni confirm semat tu. Sekejap eh. Okey, lepas tu kita tukar kita punya scarf ni. Yang mana okey kan? Oh yang ni lah, nampak kita punya lambang kelas kita kan. Aiii, okay. Topi, topi. Agak-agak korang ada topi yang lebih menarik daripada ni ke? Tak, tak ada. Yang ni tak maulah. Apa bagi yang ni? Tak respect langsung oh. Takkan ni kan? Tak mungkin lah, tak nak lah. Wah, inilah guys. Barulah macam Peaky Blinders. Okay, let's go. So aku rasa kelas ni pasti pasti menarik and enjoy. Let's go guys. And your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah, astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Okay, sekarang ni kita kena fokus kan, gang? Yeah. Dah. Senang betul. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very selfsame stars above us. Is that clear? Dismissed.
I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. Terkejut aku. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Thank you, how kind. I can take your telescope. Apa salahnya kita ambil kan? So, thank you. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, I thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Alright guys, kita kena jumpa dia balik nanti. Tapi dekat atas ni sejuk eh. Alah dorang ni, tadi kelang kabut je sejuk lah pula. Lepak lagi yang mamat kat sini. Revelio. So, mamat tu nak bagi kita pinjam dia punya teleskop. And then bila dia dah bagi, silap lah nak dapat balik geng. Dia salah bagi orang, dia tak kenal orang. Incendio. Revelio. Silap lah dengan kita ni nak dapat balik. Oh, ini eh teleskop dia. This was his old telescope. Looks practically brand new. Okay gang, so kita kena jumpa dia balik. And then aku rasa yang dekat dalam astronomy class yang first kita masukkan, dua budak perempuan tu bersembang kan? Macam seorang tu macam Sebastian punya kakak eh. Ke aku salah? Ke muka dia macam macam apa orang kata, tanduk dua serupa, mungkin macam tu lah. Eh, mana dia mamat tu? Astronomy class ni macam best. Aku teringin dulu masa kecil-kecil dulu nak ada teleskop sebesar sebegini kan dekat rumah sini. Macam-macam malam-malam nak tengok bintang, tengok bulan, tapi itulah hakikatnya berangan lebih. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Can you like help finding? Aku rasa kita ambil yang first one ni, gang. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform. Lumos. Something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Alright guys, sekarang kita kena follow dia. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? Alah, takutlah tu. Alah, nak suruh kita jalan dulu, geng. Aku pun seram, kau jangan jauh, dekat sikit. Jom kita masuk. Seram betul tempat ni. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about.
Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Revelio. Ya, aku nampak sesuatu. Ah, nasib baik dapat. Cage back tub. Weh, apa hal macam seram sangat batap ni. Weh, menyeramkan, Mat. Menyeramkan. Let's go. Kau nampak tak aku buka kitab? Wah, bawa buka kitab, bawa kitab semua. Revelio. Aku rasa ni kena bakar ni, geng. Sekejap eh. Sekejap eh, sabar. Incendio. Poor cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh no. Not this close to school, Amit. Alright, aku rasa kita dah sampai, geng. Wih, ni tempat ni, table apa ni? Wuih, menarik. The constellation should appear near the center of your view. So, kita kena zoom sikit. And yeah, aku rasa yang besar ni yang dekat bulat besar tu. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Memoirs. I look forward to that. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope. Don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Quest complete, astronomy class. Yeah, alright. So, thanks, Mint, for the telescope. And let's go, guys. See ya. Okay, sekarang kita dah settle kita punya astronomy class, gang. And kita pun dah dapat teleskop. Eh, dekat mana tempat kita tengok? Kita pergi dekat astronomy class tadi, eh. Sini, eh. Alright, guys. Aku rasa kita dah hampir setengah jam juga nak video ni. And then, aku rasa untuk last mission aku, disebabkan aku tak boleh main main mission, kita kena main side mission dulu untuk settlekan Professor Garlic ni, untuk dapatkan Wingardium Leviosa. So baru kita boleh buat mission ni. Kau nampak tak? Dia suruh settlekan mission dulu. So terpaksa lah. Sebelum aku, ini untuk apa, ending video ni ya. Last mission untuk video ni. Let's go, kita buat. Eh, apa dia cakap? Aku main terus je. So sekarang ni Professor Garlic wants me to field test Venomous Tentacula and Mandrake. Lepas tu I can visit Dogweed and Dead Cap. So Dogweed and Dead Cap ni aku tak tahu dekat mana sebenarnya. And lepas tu through this assignment, but my map could still prove. Okay, macam sebelum ni juga kita buat apa tu, Di window. So lebih kurang lah. Sekarang ni aku kena buka map dulu, guys. Dekat mana nak cari Dog We and Dead Cat tu? Aku rasa dekat Hawk's Mate eh. Sekejap eh. So aku rasa harap-harap mission ni tak lama. And ni bukan, yang ni pun bukan. Aku rasa Dog We dekat Dog We Dead Cat tu tak ada dekat dari sini. Tapi ni the tomb of the, okay, bukan. The old, ni apa ni?
Yes, ini dah. Eh, akhirnya aku jumpa Dog We and That Cat dekat sini. Ujung ni eh. Ujung. Belum tu baik aku set location tu. Lepas tu kita fast travel lah, geng. Aku rasa kita fast travel dekat sini. Dekat sikit. So, sebelum tu, thank you guys yang korang masih lagi follow video ni sampai ke hujung video ni. Korang memang mantap. Thank you so much, geng. And harap next video korang still tengok lagi, eh, geng. Let's go. Sekarang ni kita sambung balik kita punya mission ni. Selesai je mission ni. Woi, aku nampak tu. Nampak tak betapa cekapnya kita? Betapa cekapnya. Okay, aku rasa dah dekat dah ni. Eh, dia rumah ke ni? Woi, aku nampak lagi lah. Oh, mantap. Sebelum tu Revelio dulu. Aku nampak. Aku nampak apa? Nampak chest kat situ kan. Sebelum kita masuk. Come on inside. Oh, watch yourself though. Let's have your life. Eh, anjay dia. Dia nampak kita dia lock. Ari. Such a wee bairn gain a thrash into a troll. Oh, I can't believe. Hello. Oh, hello. Whew. Sorry I'm in a bit of a tizzy. I was just scolding some of the plants for spitting and nipping. I suppose it's my own fault for putting more than four to a tray. By the way, Beatrice Green is the name, but you may address me as Madam Green. Welcome to Dogweed and Deathcap. Oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there wasn't the constant demand for antidotes, I wouldn't need to stalk so many of the little dears. Except, of course, for curses. And well, if you've been petrified, then obviously you've come to the right place. Mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there's an uprooting, you'll be the next one to drop dead, and I'm in no mood for a clear up. Apa hal dia sebut pasal orang mati pula? Aku pula mati. Are you saying someone dead here? Ah, tak apalah, ini kita. What do you have for sale? Sekarang ni yang kita nak kena beli tu apa? Mandrake dengan Venomous Tentacula. Ah, dua ni kita kena beli eh. Lepas tu kita kena guna dekat musuh. Always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll go far. Alright, selesai. Rebellion. Ya, aku nampak sesuam-suam ni. Yang nampak ni asyik baik dapat. Sorry eh makcik, saya nak buat spot check sikit. Ah, dapat baju tidur, geng. Tak masalah, dia datang ni, dia nampak aku. Aku tahu cara nak kalahkan dia. Sabar jap. Dia nampak, pasal dia nampak kita, dia tutup. Jadi aku terpaksa tipukan dia, muslihat dia. Sabar jap. Alright, let's go. Korang ajar, aku datang je, dia tutup. Ah, dia tidur, geng, dia tidur. Apadan muka. Ha, apadan muka. Dapat 500, geng. Bapak banyak uji tu kalau aku tak ambil dia. Banyak. Ya, sekarang ni ada benda. Apa lah, nanti lah. Aku nak dah nak habis lah video ni. Apa kata kita pergi cari musuh kejap dekat area-area sini, geng. Sekejap eh. Apa sekejap. Rasa dekat atas-atas ni ada kot. Harap-harap ada lah. Eh, sekejap. Aku nak. Alamak, dia nampak aku. Aku lupalah. Okay, aku dah nampak ada musuh dekat sana, geng. Let's go, kita guna benda ni. Mana benda tu? So, dua ni eh. Venomous Tentacula and Mandrake. Mandrake. Apalah, nak sebut pun susah. So, ada berapa ekor kat sini? Ada. Hop, kita gunakan yang ni dulu. Oi, menatang tu menjerit tu. Sakit telinga dia, pekak dia sebelah. Assignment tool finished. Wow, nasib baik sempat ini. Oh, let's go, kita guna the window. Oh, mantap. Oh, macam rasa shuriken. Ini kuat sangat tengok cerita Naruto ni tu yang begini gitu. Benar ke rasa shuriken tu? Oh, macam rasa shuriken. Dia bukan rasa kan ni. Rasa shuriken siap. Akhirnya kita berjaya mengalahkan katak kodok ni guys tu. Katak kodok. So sekarang ni kita kena pergi patah balik ke Hogwarts untuk jumpa Profesor Garlic sekarang ni. Eh, kenapa aku nak pergi buat checkpoint kat situ? Tak perlu kan. Sekejap, sekarang ni dekat
sini and then fast travel. Alright. Mantap guys. Mudah saja. Tak, aku rasa tak lama pun kita buat mission tu. And then lepas ni kita boleh belajar Wingardium Leviosa dengan Profesor Galit. Profesor Galit, saya dah selesaikan assignment awak bagi. Jap, mana dia? Dia dekat atas ke? Alamak, kena tunggu siang ke? Sabar jap, geng. Kita kena pergi dekat map and tukar daytime. Terpaksalah kita tidur dekat sini. Yeah. Let's go. Dah boleh ke? Professor Galit, sabar. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecate tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. When executed correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. Itu dia geng, Wingardium Leviosa. Mantap bosku. Sabar jap, sekarang ni aku nak tukar dia kepada mana Wingardium Leviosa yang ni eh? Ya, aku rasa ni. So itu dia, dia tunjuk cara-cara nak menggunakannya. Wah, kita boleh alihkan dia. Nampak tu? Mantap bosku. Well done. Feel free to practice. You're a natural. So aku boleh bawa dia. Nampak tu? Aku bawa dia, geng. Nampak tak? Nampak tak? Weh, berapa jauh aku boleh bawa dia ni? Weh, bapak. Weh, bapak gempak. Weh, bapak gempak. Weh, mana binatang tu? Weh, mana weh? Weh, bapak. Weh, aku boleh bawa benda ni jalan-jalan.